kami lah pereka dan perancang bandar Sakania City. Saya Hani Danisha. Saya Nur Syafiqah Balkis. Saya Nisa Yusaini. Dan saya Dia Malin. Mari nantikan persembahan kami. Pelan bandar ini terletak di luar tanah besar Tambak. Menurut kajian, menjelang tahun 2050 akan berlakunya kekurangan tanah bagi membina bandar baru. Oleh itu, sebuah bandar pintar yang baru serta mesra sumber tenaga boleh diperbaharui. Contohnya, kenderaan awam, skuter elektrik, kabel kar untuk pengangkutan awam. Ia juga perlu diwujudkan dengan mengaplikasikan ciri-ciri kelasteran alam. Terdapat 6 kelasteran mampan dalam bandar Sakania Smart City. Mari kita mulakan. ATG 2, No Hunger, bermaksud tiada kelaparan. Terdapat edible garden di setiap bangunan supaya manusia pintar dapat menyediakan bekalan makanan seperti sayur-sayuran dan buah-buahan. Ia bertujuan untuk membekalkan makanan kepada penduduk di dalam bandar Sakania Smart City. Seterusnya, mari kita beranjak ke SDG 7, iaitu Renewable Energy. Ialah tenaga yang boleh diperbaharui, contohnya solar panel dan wind turbine. Wind turbine terletak di sekeliling bandar, manakala solar panel terletak di atas bumbung bangunan. Tenaga boleh diperbaharui ialah tenaga yang dijana daripada sumber semula jadi, seperti cahaya suria, angin, hujan, ombak dan geotermal yang boleh diperbaharui secara semula jadi. Seterusnya, SDG 8, Decent World and Economy Group, ialah kerja yang baik dan pertumbuhan ekonomi pintar. Contohnya, menjemput masuk pelancong datang ke tempat pelancongan seperti chalet, stadium bunga lotus dan lain-lain. Selepas itu, SDG 9, Industry Innovation and Infrastructure, ialah infrastruktur digital dan mobiliti pintar digital seperti kabel car, LRT dan helipad. Ia bertujuan untuk mengurangkan pengeluaran asap kenderaan agar alam sekitar tidak tercemar. Seterusnya, SDG 11, Sustainable City and Community, Bandar Berkemampuan. Dalam kata lain, kerajaan pintar bersepadu dan pelbagai usaha ke arah bandar mampan. Ia juga bijak memajukan negara, contohnya berbaik dengan negara-negara jiran. Beralih ke SDG 13, Climate Action. Penggunaan sistem penyejukan berasaskan air laut dalam menggantikan penghawa dingin yang akan disalurkan ke bangunan-bangunan. Seterusnya ke SDG 14, Life Below Water, yang juga dikenali sebagai kehidupan bawah air. Cili peranginan dan juga terdapat pemuliharaan terumbu karang. Dalam kata lain, terumbu karang ialah kehidupan pintar di bandar ini. Cili yang kami bina terinspirasi daripada obor-obor di lautan. Dan akhir sekali, SDG 15, Life on Land, ialah kehidupan di atas darat, contohnya manusia, serangga dan hutan-hutan. Kami membuat mini forest. Ia bertujuan untuk pemuliharaan hutan dan juga terdapat alam sekitar pintar yang lainnya. Contohnya, kemping menanam semula pokok-pokok supaya pokok dapat menyebarkan oksigen kepada manusia dan dapat menguatkan lapisan ozon di bumi. Antara bangunan yang kami peroleh ialah terdapat dua bangunan berkembar. Salah satunya berisi pusat beli belah bertingkat dan apartmen, manakala salah satu lagi bangunan diisi oleh balai polis, balai bomba, hospital, sekolah dan pejabat. Selain itu, terdapat juga stadium yang diinspirasikan daripada bunga lotus. Sea Water Iconding ini bertujuan untuk menyejukkan bangunan secara alami bagi menggantikan penghawa dingin. Cili kami terinspirasi daripada obor-obor, juga dijadikan sebagai pusat pemuliharaan terumbu karang. LRT juga dibuat untuk menghubungkan Clover Tower Condong ke bawah bagi mengurangkan daya geseran. Helipad diletakkan di atas bangunan Clover Tower untuk menghubungkan ke tanah besar. Mari beralih ke coding. LED. Salah satu contoh di Sakania Smart City ini, ia merupakan lampu jalan di Sakania Smart City. Apabila hari mulai gelap, lampu akan menyala, manakala apabila sudah cerah, ia akan malap dengan sendirinya. Seterusnya, wave generator. Penjana gelombang ini terletak di sekeliling Sakania Smart City untuk mengasai ombak dan dapat memberitahu sekiranya tsunami hampir tiba. Dan akhir sekali, ini adalah ultrasonic sensor. Ia didatangkan bersama 3 LED lampu yang akan menghubungkan jarak satu objek dan mentaksir signal elektrik. Sekian sahaja dari kami. Dengan ini kami berharap Sakania City ini dapat dijadikan kenyataan. Sekiranya kami berpeluang menjadikan Sakania City ini dalam bentuk model yang lebih cantik untuk dilihat secara fizikal.